ada jadual untuk tentukan bagaimana robot kita bergerak. Robot akan bergerak bergantung kepada situasi yang ada di hadapan penderia. Sekarang, kita perlu program projek kita. Saya rasa struktur kawalan ulangan jenis while adalah yang paling sesuai. Alisha, saya nak uji anda. Apakah itu struktur kawalan ulangan jenis while? Struktur kawalan ulangan jenis while akan mengulangi sesuatu tindakan selagi syarat adalah benar. Dalam gelung atau struktur kawalan ulangan, kita perlu pastikan ada 4 langkah yang nyata, iaitu permulaan, penyemakan, tindakan dan kemaskini. Contohnya, bayangkan satu algoritma yang akan terus keluarkan bunyi selagi suhu mencecah 40 darjah Celsius. Kata alirnya akan kelihatan seperti ini. Dalam robot kita, selagi atau dalam bahasa Inggeris while ketiga-tiga penderia tidak mengesan halangan di hadapannya, robot akan terus bergerak ke hadapan. Cara alirnya adalah seperti ini. Senang kan? Jadi, kalau kita nak tambahkan situasi lain, contohnya situasi di mana penderia depan dan kiri mengesan objek tetapi penderia kanan tidak mengesan objek, kita perlu tambahkan lebih banyak gelung while. Betul tak? Betul? Contohnya, jika kita ingin tambahkan situasi baru, kita boleh buatkan carta alir seperti ini. Bagaimana pula untuk mengatur cara? Senang saja. Kita perlu dapatkan blok untuk papan pengembangan dahulu. Robot kita menggunakan papan pengembangan Rekabit. Jadi, saya akan taikkan Rekabit untuk dapatkan blok papan pengembangan. Tekan Advance, kemudian Extensions dan carikan blok papan pengembangan. Kita mula dengan pembacaan nilai ultrasonic. Dapatkan blok dari blok Rekabit untuk membentuk gabungan blok berikut. Ulangi langkah ini untuk dapatkan nilai bagi penderia ultrasonic yang lain. Sekarang, kita boleh mula membina atur cara untuk gelung while. Dari blok logik, anda boleh gabungkan 2 blok AND untuk membentuk blok gabungan 3AND. Seterusnya, kita boleh masukkan blok motor yang juga ada di blok Rekabit. Isikan nombor yang sesuai. Di sini, nombor yang ada pada gabungan blok mewakili jarak yang dikesan dalam ukuran cm. Dengan ini, kod untuk terus bergerak ke hadapan selagi tiada halangan sudah siap. Dah siap! Macam belum. Tadi Alisha ada sebut tentang 4 langkah, gelung sekarang tiada langkah kemaskini. Kalau tak ada langkah ini, nanti program kita akan ada ralat. Saya rasa untuk tambahkan langkah kemaskini, kita perlu baca nilai sekali lagi seperti ini. Betul tu Dania. Nasib baik Dania ada ingatkan saya. Dania, saya nak uji Dania. Boleh ke kalau saya nak tambah syarat lain? Misalnya, tambah situasi di mana hanya penderia ultrasonik kanan sahaja yang tidak mengesan objek. Senang sahaja. Kita perlu ulangi blok while dan menukar 2 perkara berikut. Syarat di while dan gerakan motor. Tepat sekali. Marilah kita sama-sama bina atur cara untuk robot kita ini. Pengajaran 2 dah selesai. Dalam pengajaran ini, kita telah membantu Dania untuk menghasilkan robot bagi membantu nenek Dania. Dalam pengajaran ini, kita telah pelajari 4 topik, iaitu cara menulis rajah blok, komponen pemacu motor, penderia ultrasonik dan papan pengembangan, konsep pengatur caraan operator logik dan gelung while, cara untuk mengatur cara motor, penderia ultrasonik dan gelung while. Jangan lupa mantra kita dalam pembelajaran Future Skills. Tonton, baca, cuba dan ulang. Itu sahaja untuk pengajaran kali ini. Harap kawan-kawan semua dapat belajar ilmu baru hari ini.